Mak nak masak apa hari ni? Okey, hari ni Assalamualaikum. Hari ni mak nak masak kuah soto ya. Kuah soto kita gunakan, tak kira ini mak beli apa? 4 ketul yang ayam potong macam ni. Kalau guna seekor ayam tak apa. Okey. 8 sudu makan, 8 sudu makan. Bawang yang dah di blend. 4 sudu makan bawang putih yang di blend, yang dah di blend ya. 4 sudu makan halia yang dah di blend. 2 batang serai, ini akan di blend dengan campur sekali dengan bawang, kita blend lagi sekali Okey. Kunyit hidup lebih kurang setengah inci Ini untuk mencantikkan kuah jadi dia tak, kuah tu tak pecat. Tak pucat, tak pucat. Lepas tu 2 batang serai ni akan dititik. Lengkuas lebih kurang dalam satu inci lah kan. Tapi ni sebab tak banyak stok ni dia ada. Kita ini pun kita akan titik Okey. Okey. Ni apa, serbuk jintan halus. 3 sudu makan serbuk jintan halus yang dah di blend 3 sudu makan serbuk jintan kasar. 4 sudu makan ketumbar. 2 sudu makan lada putih atau lada sula. Okey, 1 biji buah pala ni isi dalam dia dia macam gini tapi kita ketuk, kita ambil isi dia je. Nanti kita tumbuk, kita campur dengan bahan blend. Okey. Sedikit gula lebih kurang dia memang mak masak ni mak akan letak gula sikit dalam lebih kurang dalam 3 sudu makan. Garam secukup rasa. Okey, jom kita mulakan. Jangan lupa rempah tumis bahan-bahan yang kita dah campur tadi, bawang besar yang blend, bawang putih, halia, serai, kunyit, buah pala. Kita campurkan semua sekali, kita blend kan, campur sekali, blend lagi sekali. Lepas tu okey, jom kita tumis. Kita minyak dah panas, kita tumis bahan semua. Masukkan bahan-bahan yang dah di blend. Ini rezeki ni daripada kakak mak arwah Mak Long arwah Kak Mina. Alhamdulillah dapat juga rezeki daripada arwah Mak Long. Masukkan ni serai dan dengan bawang titik. Mak pun tak saling sangat, main ingat lupa kan. Alhamdulillah lah dapat juga. Memang sedap Kalau kita nak buat banyak, kita bahan-bahan dia kena banyak lah. Jadi kuahnya pun pekat. Jangan cair sangat, tak sedap kan. Kita tumis sampai naik bau dah pecah minyak, baru kita masukkan rempah-rempah yang dah di blend tu, macam ketumbar, jintan kasar, jintan halus. Tumis sampai naik bau dan pecah minyak. Okey, sekarang nampak dah pecah minyak jadi kita masukkan serbuk ketumbar. Serbuk jintan halus. Dan serbuk jintan kasar. Kita ni masak berapa minit je sebab bawang tu dah apa? Dah masak betul kan? Okey, dah agak sebati dan wangi, kita masukkan serbuk lada sula. Kita masukkan air kita masukkan air, jangan ikut rempah jangan banyak sangat, nanti dia cair sangat bila cair sangat dia tak sedap Ni kita okey ni, sementara nak tunggu melegak, kita tambah lagi air. Tambah air. Kita tambah air. Okey. Kita masukkan ayam
Okey, kita masukkan ayam gula, garam secukupnya rasa Okey, kita masak hingga menggelegaklah sampai isi ayam ni masak Okey. Okey, ni dah masak. Okey. Tengok kuah dia cantik kan sebab kita pakai kunyit hidup. Jadi tak adalah kalau kita tak pakai kunyit nanti dia macam kuah dia macam pucat je kan. Okey. Kan ni ayam dah masak. Maaf belum dapat tunjuk bahan-bahannya lagi kan sebab tak siap lagi. Mi pun tak beli lagi. Kita buat masak kuahnya dulu. Okey, selamat mencuba. Assalamualaikum. Okey, ini ayam soto yang dah kita rebus dengan kuah soto. Jadi kalau boleh dah kita angkat, kita teruskan, lepas tu kita goreng sekejap. Jadi bila dia tak cepat basi lah kalau buat pagi sampai petang. Okey, kalau tidak takut ayam dia tu takut berlendir kan. Kita goreng sikit lah. Ni kan. Ni.